Sesi yang tadi ni kita discuss sikit about kita punya assignment saja. Okay. Assignment ni kelas saya bagi awak tempo dalam masa 2 minit. Okay. Pergilah. Apa? Kita... Ha? Assignment dalam masa 2 minggu. Assignment dalam masa 2 minggu dan dalam masa 2 minggu tu saya nak tengok macam mana apa progress dia. Okay. Okay. Saya nak beritahu bezanya kalau awak punya PowerPoint ataupun awak punya PowerPoint, awak akan submit file saya dalam bentuk file PowerPoint. Okay. So, di mana dalam file PowerPoint tu saya perlukan gambar tu ada animasi. Eh? Tapi andai kata awak nak guna, awak nak buat assignment awak tu dalam kertas, means awak buat manual. So awak kena record as a video pada saya. Bukannya kena capture satu-satu. Ini sebiji macam contoh yang saya bagi dalam PC. Capture and then select satu-satu. Okay, sebab saya tak boleh nak pegang benda ni. So saya akan tengok hasil kerja awak based on video yang awak hantar kat saya. Beza ni lah. Boleh? Okay. Ah, boleh. Ada siapa-siapa nak tanya? Hello? Boleh? Tak ada siapa-siapa? Tak ada apa-apa pertanyaan? Boleh, Miss. Okay, so... Okay je, Miss. So, anda kata nak guna PowerPoint. Saya tunjuk very simple je lah. Saya tunjuk. Next. Anda kata pakai PowerPoint. Okay, so macam biasa pakai file. So daripada segi template, nak pakai background apa, nak letak plan presentation, nak pakai font apa, itu adalah ikut kreativiti anda. Saya tak letakkan. Okay, so seperti biasa aku kalau cover page tadi ada pertanyaan. Okay. So seperti contoh, biasa Miss. Yeah? Kalau kita dah buat apa flashcard tu, kalau kita memang buat benda kita hantar semua benda tu dekat GC. So GC je lah kan? GC je lah. Okay. So saya buat ni lepas tu hantar dekat umok je lah kan? Jia, bukan kau dah tak yang ambil ke subjek ni? Ya. Ya, dia dapat apa yang dia? Dah dapat A ke? Tak tambah ilmu. Siapa dia? Dia tak kenal. Siapa dia? Dia nak ambil balik. Nama saya Najiha. Yes, Najiha. Allah. Belai. Ni tak marah kan? Tak ada masalah. Join je. Ayam ni. Okay. First slide, saya nak you all, itu biasalah, cover page, masukkan topik. Kita punya title, midterm hands on, so type lah midterm hands on. One. Yalah, hashtag. Miss, nak tengok kat bawah-bawah tu Miss, nombor 3. Tiga? Eh, ni yang tadilah. Oh, ya? Yeah. Flash card. Okay, and then masukkanlah nama, nombor metrik, okay, program, masukkanlah. And then the second slide, terus start buat device yang pertama. So, masukkanlah kategori. Kategori yang pertama apa? Daripada segi format ni buat sendiri ya, ikut kreativiti. And then
Miss tengah buat PowerPoint ke Miss? Ha, ini saya tunjuk dalam PowerPoint. Okay, so standard dalam PowerPoint, jangan buat font terlalu kecil. Okay, biasanya title kita akan buat dalam 20 hingga 24. Okay. Okay. Kalau dia punya content dia, so boleh buat daripada 16 hingga 18. So jangan letak 10, jangan letak 12, so macam tak sesuai. So ini macam, ini adalah slide presentation, bukan word. Ini pembentangan. Okay, faham? Faham, Ish. Okay, then inputlah, masukkan gambar. Yes. Terus saya ambil. Ish tak apa? Okay, okay, cantik. Saya kata, yes. Okay, so masuklah. Kalau rasa perlu buang background putih ni, buanglah background putih ni. Okay semua? Ada pun Miss, ini ada ni je. Ha, tak bergerak pun. Ini bab 5 Miss. Hanya 7 bab 5 peratus tu kan? Haa. Dia tadi saya buat masuk bab 5 lagi. Haa, dia tak keluar. Tak keluar apa-apa. Ya Allah, okay. Saya buat sesuara tadi. Okay, sekali lagi. Kan saya punya client ni tak betul. Haa ni, nampak tak? Nampak. So first, untuk the first slide, masukkan you all punya cover lah. Untuk cover depan lah. Dengar tak anak saya, sorry. Tak apa Miss. Okay, lepas tu, second slide, terus start dengan device yang pertama. Okay, suppose kita punya kategori is system input lah. System unit, sorry. System unit yang pertama. Okay. So, masukkan, macam tadi saya kata, tajuk should be 20 hingga 24 font size. Okay. Kalau content, 16 hingga 18. Jangan terlalu kecil sangat. Gambar benar eh. Oh, kena ada gambar kan. Okay. Miss, slide nombor 2 tu. Oh, ni kosong, sorry. Okay, so yang ini masukkan gambar device tu. So, untuk dalam satu slide ni, ini saja, tak perlu banyak-banyak. Okay, and then satu slide satu lah. Okay, satu slide satu. Maksudnya tadi kita dah calculate overall device kita ada 16. Betul. Ah, betul. So awak akan ada 16 tapi plus dengan cover page, plus dengan rujukan apa. So maybe dalam 16 hingga 18. 20. Nah, ikutlah. Oh. Yang pastinya device mesti 16. Okay, Miss. And then, kemudian siapa yang guna PowerPoint ataupun Google Slide, saya gunakan colourful kan awak punya flashcard. Tak nak lah punya putih je, warna hitam je. So pelbagaikan font tu. Boleh? Boleh Miss. Macam saya katalah, macam itu saya kata A for Apple. Kalau awak tengok flashcard untuk kids tu, dia macam nampak user friendly, nampak colourful. So you all colourful kan you all punya flashcard tu. Alright. Then one more, saya perlukan awak guna dua benda ni. Okay. First is transaction. Nampak tak? Transaction. Okay, Wan. Apa maksud transaction ni? Transaction ni, first slide dengan second slide, apa dia punya transaction dia? So, kena masukkan. Contoh, first slide saya nak pakai paint. Second slide saya nak pakai push. So apa kena di sedia ni? Okay, so kena ada first slide, second slide, okay. So macam itu. So kalau ada 16 slide, 16 slide kena ada transition. Boleh? Okay. Tapi nak lain-lain ke nak sama je? Tak kisah, itu aktiviti.
Okay, boleh? Itu boleh, yang boleh. Yang terakhir, saya nak siapa yang kena slide, kena ada animation. Animation ni first dekat teks. Dekat teks, mesti ada animation. Contoh saya pakai app like ni. Saya preview. Saya nampak kat situ. Okay, so itu dia. Tiga benda. First, mesti ada 16 slide. 16 hingga 20 slide. Second, mesti colourful. Third, kena ada transition. Bila kita buat transition tu kelas, you all tengok dekat numbering dekat slide tu, dia mesti ada star. Without star, without star means that kita tak buat transition lagi. Okay? Irish. And then yang terakhir, mesti ada animation setiap teks ataupun gambar yang ada dalam slide. So saya tunjuk. Okay, Miss. Very simple. Okay. So maksudnya kat sini kelas, you all dah boleh start dah. Dah boleh draft, dah boleh buat daripada sekarang. So by next week, Thursday, Khamis ya. Tu saya nak tengok progress dia. Kau tak gambar aku seorang, bapa sedih. Kalau minggu depan nak tunjuk saya progress, kita boleh share screen macam yang saya selalu share dengan you all ni. So tunjuklah, at least kita boleh tunjuk contoh pada kawan-kawan. Okay, Miss. Kena hantar bila, Miss? Saya bagi 2 minggu so far. Oh, cantik. Tapi okay. By next week, hari kita Rabu, Selasa, Rabu, Khamis kan. Minggu depan hari Rabu kita nak tengok, saya nak tengok dulu progress tak kat mana. Bukan Isnin, Rabu, Khamis ke, Miss? Selasa. Isnin lah. Isnin, Rabu, Khamis. Isnin, Rabu, Khamis. So hari Rabu lah, hari Rabu. Okay. So, kita dah cover sampai abad 5. Kalau awak tengok dalam GC tu, dia memang dah ada sampai 5 chapter punya tutorial. Perasan tak? Tapi yang tu awak follow. Jangan, tak perlu lagi buat tutorial 3 sampai 5 follow. Sebab saya nak awak fokus pada assignment first. Okay, baik, Mish. Kepada sesiapa yang masih lagi belum buat chapter 1, chapter 2, so tolong buatlah chapter 1, chapter 2. Dalam kelas Google Classroom je kan benda tu kan? Ya. Yeah. Ini sebenarnya macam saya kata tadi lah, Google Classroom dengan MOOC benda yang sama. Konten tu mesti ada. Ada assignment, ada nota, ada tutorial, sama je. Okay, baik. Miss. Okay, ada apa-apa nak tanya? Tinggal lagi 10 minit je. Just kejap je cakap. So saya rasa saya stop kat sini. So kita jumpa next week. So boleh settlekan lah awak punya segala kesan awak semua. Okay? Bye, Miss. Okay, terima kasih semua untuk kelas hari ini, untuk minggu ini. Sama-sama, Miss. Okay. Terima kasih, Miss. Luangkan masa. Okay, sama. Assalamualaikum semua. Love you, muah. Okay, bye. Bye, muah.